Adik, ya cepat ke tengah adik. Eh tengah lah kau. Tengah lah eh. Keliling. 5 kali. Bentar. 5 kali. 5 kali. Sudah kali. 5 kali Sat. Ulangi Sat. Ya, lihat tengok. Ya, ganti. Ya, 5 kali putaran. Tu, 2, 3. Eh, 2 ya. 5 kali, 5 kali. Mutar 5 kali. Lagi. Ya. Oke. Nah, 1, 2, 3, 4, 5 sekali lagi. Ah, gitu. Ya. Eh, terus. Jangan terus. ini enak ni. Tak ada tracing ni langsung. Ya, ganti. Hah? Apa? Ah, gitu. Tak apa, latihan biar tak pusing-pusing. Ya, 5 kali. Tak pusing ke? Ya. Terus, cari kawannya yang kosong. 5 kali. Ya, lemas. Ya. Terus. Ayo, 4 orang. Ini 5 orang ni. 4 orang ya? Ya, 4 orang. Ya. Ya, biasa kan? Ayo, Ustaz. Belum, Ustaz. Kau berapa kali ni? Ya, lemah dah. Ha, biasa kan? Terus. Yo. Terus. 4 orang mana? Amak. Ya, 5 kali. 5 kali putar. Ha. Yo. Ya, Sat. Hai Sat. Yo. Terus. Ha. Yo, terakhir. Yo, terakhir. Ya. Stop.